dia adalah liyaw mil akhir. Dia akan buat persiapan untuk negeri akhirat. Termasuk maknanya kematian. Ini yang, di, yang dinamakan sebagai taqwa. Kita kalau fikir-fikir renung-renungkan tadi, kematian yang akan datang pada kita ni agak-agak macam mana kita. Lalu nak makan tu tuan. Kalau yang kerja di penjara, ya, warden-warden di penjara tanya mereka. Macam mana mereka layan banduan akhir yang akan dijatuhkan hukuman gantung sampai mati esok hari hari jumaat macam mana agak-agak malam tu? tidur ke mereka bayangkan erti uh, dah tahu dah saat kematian mereka adalah pagi besok selepas subuh mereka akan menemui ajal bagi malam tu nasi goreng bagi apa pun agak-agak nak makan ke? Tubuh badan ni dah tak tak peduli dah. Perut dah tak peduli dah. Tekak ni tuan-tuan dah tak peduli lah. Dah tak rasa dah nak minum air mungkin sikit. Nak makan tak ada dah. Tanya nak sate kajang. Hmm, ngeling je. <tuh> Kalau ipuh ada sate ndut, umpamanya. Legend, legend. Hmm, tak begitu dah. Tak pedulinya. Nak apa? Tahu bergedil. Hmm, tak pedulinya. Ha, KFC ke McD ke Burger King. ni, whatever lah. Nak cerita, nak bagi pada orang yang nak mati pagi esok ni. Malam tu tak ada lah, nak dijamah apa pun tak nak. Ni musim durian, ni musim durian. Tanya dia nak durian tak? Hmm, tak ada lah. Tak fikir lah. Dia memikirkan setiap saat, setiap saat ni. Satu saat tolak, dua saat lagi, tiga saat. Allah. Tinggal berapa jam lagi. Mengira, menghitung jam dia nak mati. Tak fikir dah tentang makan minum dia. Yang difikir apa dia kalau apa dia banduan muslim, banduan akhir orang Islam, maka dia nak banyakkan istighfar dia tak mau tu tak mau tu putus daripada lidah dia zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan, orang yang tahu saat mati dia pagi besok selepas subuh hari Jumaat maka waktu itu akan dicabut nyawanya dengan gantung kuman gantung sampai mati. Saya nak cerita sikit lah tuan-tuan. Ini pengalaman saya. Pernah ya, dijemput ceramah Israq Mi'raj. Di mana? Di penjara Sungai Buloh. Di penjara Sungai Buloh. Ha, masa tu tak lama lah selepas uh, Muhammad Amin ketua kumpulan Al-Ma'unah dulu. Ha, kalau yang kalau yang mengikutilah sebelum ni. Kan. Kumpulan Al-Ma'unah namanya yang disebutkan tadi Muhammad Amin. Akhirnya, dia didapati bersalah dan didakwa. Kan dalam satu dakwaan, pertubuhan, pertuduhan dia adalah memerangi Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong pada waktu itu. Ingat lagi, dicuri senjata kan, kumpulan Al-Ma'unah. Curi senjata daripada kamp askar di gred Bawa sampai ke Kuala Kangsar. di, apa, di Kati. Kati ke? Disebut Bukit Jenalik. Orang Kuala tahulah. Maka mereka bersembunyi dalam tu. Dan bila mana polis datang ya buat serbuan dan sebagainya akhirnya ditembak polis. Ada ramai juga yang mati. Dan Amin selaku ketua kumpulan Al-Ma'unah tidak mahu menyerah diri. Dia pun terlibat juga menembak beberapa orang anggota polis. Tuduhan tu beratlah. Ramai bukan di seorang, ada lagi yang dikung gantung sampai mati, ada yang penjara. Dan akhirnya dia ditangkap dan akhirnya dia didakwa di mahkamah pun hukumannya yang disebut hukuman gantung sampai mati mandatory tuduhannya pertubuhan pertuduhannya ialah memerangi eh seri paduka baginda yang dipertuan agung hukumnya hukum gantung sampai mati baik bila mana ceramah habis ceramah pengarah penjara dia di situ eh, kemudian adalah pegawai penjara yang lain Habis ceramah biasalah tuan-tuan makan. Ha, itu biasa. Ha, kalau mulut Nabi dia ada syarahan, dia ada marhaban, dia ada makan yang ketiga. Ha, itu yang sedap tu. Baik, waktu makan pengarah penjara pun tanya saya waktu itu. Ustaz, ustaz saya nak tanya. Mungkin ustaz boleh keluarkan satu kenyataan ataupun sebagai satu respon lah. Yang ada authority yang boleh sebut ustaz terlibat dengan dia lah dak pendakwah jaiz dan sebagainya. Jadi tanya gini Ustaz. Ustaz pun mesti maklum. Ya, Muhammad Amin ni ketua kumpulan Al-Ma'unah ni. Dia ada di sini di penjara. Kemudian dihukum gantung sampai mati baru ni. Nak cerita pada Ustaz ni. Bila mana dia masuk ke dalam penjara ni Ustaz. Yang kata Muhammad Amin. Dia masuk dalam penjara. Selama tujuh tahun. Sebelum dia digantung. Tujuh tahun dia masuk penjara sembilan bulan. Dan kami mendapati report datang daripada warden dan seumpama dengannya ya memang perubahan totally mama amin duduk dalam penjara tujuh tahun dia bertaubat dia bertaubat dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala mungkin bangkali dengan kesalahan dosa dan sebagainya kalau nak dibandingkan amalan saya dengan Muamin ni jauhnya macam langit dengan bumi Ustaz. Ini pengarah penjara Sungai Buloh cerita sendiri pada saya. tuan Depan-depan ni cerita. Amalan. Masya Allah. Macam-macam lah. Hak yang wajib lah tentu. Yang sunat. Bangun malam, baca Quran, sembahyang sunat, zikir, wiri, istighfar. Nak cerita pada Ustaz ni. Lebih kurang seminggu lagi sebelum dia nak digantung sampai mati. Saya masuk dalam sel akhir dia. Ni Umar Amin ni. Tiba-tiba bau wangi keluar semerbak harum. Daripada sel akhir amin Dalam penjara ni Wangi tu cukup kuat Melekat di baju sampai di badan Balik sahaja Daripada penjara bilik tadi Maka Isteri kata bang bau wangi bang Bau apa ni Kata saya tak tahulah Tiba-tiba bau tu keluar daripada penjara amin Dan melekat di badan Masya Allah ya. Dalam hati saya ini Allah nak tunjukkan dia Tuhan yang maha kuasa. Banyak hikmah pengajaran. Baiklah. Kemudian, itu seminggu sebelum dia dikum gantung. Ada warden saya melaporkan kepada saya. Ibunya balik kembali daripada Umrah di Tanah Suci Mekah. Terus jumpa dengan anak dia. Dia penjara. Dan bila mana warden menceritakan kepada saya waktu itu katanya ibu. Ibu Amin nampak tertera di dahinya kalimah Allah Muhammad katanya gitu tapi bukan saya tengok ini warden yang melaporkan tu yang kedua yang ketiga yang ketiga esok hari jumaat ni hari kamis malam ni yang dikatakan sebagai malam jumaat amin seperti biasa eh waktu makan malam eh, waktu makan tu makan nasi goreng sama dengan warden saya bersembang dia bergurau dia seolah macam esok ni tidak ada apa-apa nak berlaku tuan-tuan. Allah. Besok ni seolah-olah macam tak ada apa-apa nak berlaku. Apa yang dimaksudkan ialah dia tenang setenang-tenangnya walaupun besok pagi ni akan dihukum gantung sampai mati. Dia boleh gurau dengan warden saya, dia boleh sembang dengan warden saya, dia boleh makan nasi goreng kampung lagi. Itu cerita Amin ni sebelum dia mati ni. Kemudian dia pesan kepada warden Minta tolong kejutkan dia malam ni kalau sekian ni tak jaga. Ini malam terakhir untuk dia kiam Dia minta kejutkan pukul 4 pagi. Untuk dia beramal. Maka pihak penjara akan tunaikan. Ini permintaan terakhir ni. Dan malam tu, bila mana warden saya Ustaz, memerhatikan, observe lah, memerhati, tengok, amin, tidur. Tidak ada rasa macam takut besok nak mati mengelupur tak boleh tidur tak. Dia tidur malam tu tenang lagi. Setenang-tenangnya dia tidur sedangkan besok dia nak mati. Nampak? Orang yang punyai persiapan sebelum dia mati. Ini contoh kita boleh ambil tuan-tuan. Tujuh tahun dia duduk dalam penjara. Dia boleh cool duduk di dalam penjara persiapan dia nak mati. Dia tahu hukum gantung sampai mati. Boleh dia tenang lagi tidur malam tu. Dan dikejutkan. Lalu dia pun mandi, berwuduk. Dan seterusnya, dia pun menunaikan solat. Solat tahajud dan seumpama dengan. Dia. Kemudian baca Quran lagi. Sampai subuh. Kemudian sampailah solat subuh. Saat nak digantung sudah hampir tuan-tuan. Dan pada waktu itu, eh, dia pun nak dibawa ke tempat yang disebut ke tempat yang dinamakan tali gantung. Sebelum dia nak dibawa ke tempat gantung, Umar Amin pembulan al maunah tadi kata pengarah penjara Sungai Buloh dia minta permintaan terakhir bila ditanya apa permintaan terakhir? Tak boleh bebas daripada penjara tak bolehlah selain daripada itu. Tak ada apa yang dia minta cuma dia kata ya tolong angkat saya waktu saya sedang sujud. Dia nak sujud sujud terakhir Ini bukan dalam solat subuh selepas. Dia nak sujud akhir sujud syukur. Maka dia kata, angkat saya waktu saya sedang sujud. Angkat saya waktu sedang sujud untuk dibawa ke tempat gantung. Dan pihak penjara mengiakan maknanya laksanakan. Dan dia pun sujudlah tuan-tuan. Lalu ya, disarungkan dengan apa dia yang kita selalu tengok tu. Kain hitam macam tu lah. Tutup kepala. Supaya tak nampak tempat nak digantung. Dan dibawa waktu itu sedang disujud. Dan dibawa tu diangkat. Kata pengarah penjara Sungai Buluk, saya memerhatikan Ustaz. Pada waktu itu, saya yakin. Saya yakin. Dalam keadaan diangkat itu lemah, long lay, amin. Dan saya punya pemerhatian. Yeah, I saw with my own eyes. <laughs> Lebih kurang gitulah. Saya tengok, amin. Kumpulan Al-Ma'unah ni barangkali kuat sangkaan saya. Dia mati sebelum dia digantung. Dia mati sebelum dia digantung. Ini bukan saya sebut. Ini pengarah penjara Sungai Buloh sebut cerita kepada saya. Ha, tetapi prosedur tetap hukum gantung tetap dilaksanakan. Maka dia pun digantung. Saya melihat keadaan begitu. Maka ini satu lagi tanda kekuasaan Allah. Kebesaran Allah yang Allah nak tunjuk pada saya. Kemudian bila mana saat digantung. Waktu itu bila digantung sahaja, di tali gantung, apa yang berlaku kasut yang sandal dipakai oleh kemudian apa, amin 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 ini kasut itu tidak jatuh melekat tak seperti mana biasa banduan yang digantung kasut terjatuh satu lagi kebesaran Allah ya Allah tunjukkan pada saya kemudian bila mana diletakkan jenazah di atas pengusung jenazah saya perhatikan sekali lagi waktu itu seumpama orang yang sedang solat aminan yang disebutkan tadi amin diletakkan di atas pengusung jenazah seumpama orang yang sedang solat Allah mulianya kematian husnul khatimah walaupun yang katakan dalam penjara tu yang katakan kita tuan, tuan ya mati tu pasti tetapi belum tentu husnul khatimah Allah yang akan tentukan husnul khatimah ataupun suul khatimah kita hanya menerima sahaja pada waktu itu, itu saat. Nampak? Itu rezeki. Amin. Kumpulan Al-Ma'unah. Itu yang penyara, pengarah penjara cerita itu part di Sungai Buloh. Penjara. Dan ada orang yang hantar sampai ke kubur. Ya, pergi balik hantar ke rumah di Kuala Kangsa. Jadi orang cerita di sana pun macam-macam. Tanda-tanda kematian yang husnul khatimah. Macam-macam. Yang tu pihak penjara, penjara Sungai Buloh yang melihat aini saya nak share dengan tuan-tuan walaupun dah lama dah cerita ni ya tapi saya ingat sebab apa dia pengarah penjara cerita sendiri pada saya saya kata begitulah tuan maknanya Allah nak tunjukkan inilah kematian yang barangkali inilah husnul khatimah